Iza, Nabi sebut kaedah, iza kathural khabath. Zaman ini, zaman pelaku maksiat berbangga dengan maksiat yang dia lakukan, satu. Zaman ini, pelaku maksiat tak pernah nak lindung maksiat yang dia lakukan, dua. Zaman ini, pelaku maksiat tak pernah rasa bersalah dengan maksiat yang dia lakukan, tiga. Ketiga-tiga ini seolah-olah mencabar bala Allah Azza wa Jalla untuk turun. Dia buat video separuh lucah, menyanyi apa bobo di mana apa di mana, lepas tu dia seronok dengan 13 juta view yang orang tengok, dan dia tak sedar bahawa dia sedang menanggung 13 juta dosa besar dalam buku amalan dia. 13 juta dosa besar dalam. Ada minta maaf sampai hari ni? Tak ada. Ada sebut, ya Allah aku rasa bersalah, ya Allah. Tak sebut. Ada tarik balik benda yang dia upload tu? Tak tarik. Ada dia marah orang yang tegur dia? Ya. Marah lagi orang yang tegur dia. Subhanallah. Idza kathural khabath. Hati-hati. Apabila kalian melihat negeri itu, negara itu ramai yang melakukan kemungkaran, majoriti yang melakukan maksiat, tunggu bala daripada Allah. Bukan buat jahat saja, tak rasa bersalah dengan kejahatan yang dilakukan. Ini lebih besar. Kemudian hadis yang kedua daripada Thauban radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushikul umamu an tadaa'a alaikum kama tadaa'a al-akalatu ila qas'atiha. Faqala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idzin, qala bal antum yawma idzin katsir walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'is sayl wa la yanzi'anna Allahu min suduri 'aduwwikumul mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahn. Faqala qa'ilun ya Rasulullah wa mal wahnu, qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hadis ni pun masyhur. Orang mengaji macam tuan-tuan mesti pernah dengar hadis ni. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Sahabat yang dengar ucapan Rasulullah ini, nama sahabat itu ialah Thauban. Thauban ini satu orang yang Nabi beli dia. Dia hamba abdi. Nabi beli dia. Kemudian Nabi merdekakan dia ketika itu. Setelah Nabi merdekakan dia, dia ada pilihan untuk pergi ke mana sahaja dia pergi. Sebab dia merdeka, sudah tidak jadi hamba. Akan tetapi Thauban memilih untuk berkhidmat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehinggalah Nabi wafat. Tengok akhlak Rasulullah. Tuan-tuan, jadi hamba abdi ini tidak boleh memiliki walaupun RM1. Satu dirham pun tak boleh milik sebab dia hamba. Semua pekerjaan dia dikembalikan kepada tuan dia. Mestilah orang seronok untuk jadi merdeka. Tetapi berbeza bila orang tu jadi hamba Rasulullah. Semua yang menjadi hamba Nabi, bila Nabi merdekakan, semua tak mau pergi mana. La ilaha illallah. Seronok duduk dengan Rasulullah.